Selepas mengumumkan kedatangan ketua jurulatih baharu Aidil Shahrin Sahak, pasukan Kuching City bakal diperkuat dua tonggak berprofil tinggi, Petrus Shitembi dan Nuriddin Devronov. Dalam satu temu bual wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam bersama pengerusi kelab Kuching City, Fazrudin Abdul Rahman, Fazrudin menjelaskan pasukannya sempat mendaftarkan dua awang import sebelum jendela perpindahan kedua Liga Malaysia ditutup. Dua pemain baru yang telah kita tandatangani iaitu Petrus Shitembi dan Nuriddin Devronov dari Tajikistan, itu dua pemain yang kita tambah sebelum tamat jendela perpindahan. Jadi dua pemain baru yang telah kita sign in, Petrus Shitembi dan Nuriddin Devronov daripada Tajikistan. Itu dua additional player yang kita telah sign in sebelum tamat waktu perpindahan. Kontrak Petrus Shitembi bersama pasukan Terengganu telah tamat dan penghijrahan pemain tengah Namibia ini dilihat sebagai medan terbaik buat beliau kembali peroleh minit permainan. Posisi tengah Kuching City juga dijangka akan lebih mantap dengan kehadiran pemain tengah Tajikistan, Nuriddin Devronov yang berpindah daripada pasukan Real Kashmir. Benteng akhir Kuching City juga akan diperkuat penjaga gol berpengalaman Wan Azrai Wan Teh bagi mengharungi baki saingan Liga Super dan menjelang saingan Piala Malaysia. Untuk makluman, tempoh pendaftaran pemain bagi tahun 2023 bagi jendela kedua telah pun bermula sejak 5 Julai lalu dan ditutup pada 1 Ogos 2023. Kuching City bakal berdepan Sabah pada Sabtu, 5 Ogos 2023 untuk perlawanan pusingan 16 terbaik saingan Piala Malaysia 2023. Aksi tersebut dijadualkan berlangsung di Stadium Negeri Kuching Sarawak.